Sì. Sì. By default, Before, abib, schedule, schedule, progress, progress, issue, issue in, in, zero, zero, complete. complete. And And actual actual cost. cost. Potrebbe Potrebbe occorre occorrere in quello anche in end. se Se incomplete, complete, potrebbe potrebbe occorre, occorre, number number two, two, actual actual cost, cost, potrebbe potrebbe occorre. occorre, quello. Information Information in in this this column column will will be be updated updated for for actual actual progress. progress. Tracking. Tracking, Therefore, therefore, there there is is a a need need to to create create additional additional column column to to store store the the schedule schedule progress progress information. information. Poi Poi kita kita tengok tengok apa apa yang yang kita kita buat buat tadi tadi tu. tu. Kita tengok, ha? Kita tengok. Kita tengok. First, First, step step one, one, and and insert insert column. column. Insert Insert column. column. Lepas tu Lepas tu pilih pilih text teks satu. satu. Macam saya Saya buat buat tadi tu tadi tu lah lah kan. kan. Text Teks satu. satu. Kita Dan nak nak dummy dummy column dia volume lah. je lah. Kemudian, Kemudian, kita dah kita dah dapati dapati bahawa bahawa teks teks satu satu ni dah ni dah wujud. wujud. Dan Dan di di sebelah, sebelah, set percent complete. complete. Kemudian, Kemudian, teks teks satu ni satu ni kita kita kena kena rename rename nama nama dia. dia. Pergi Pergi dekat dekat field field setting. setting. Ya. Lepas field Lepas field setting, setting, view view setting, setting, rename rename dekat dekat title. title. Rename Rename dekat dekat title lah. title lah. Title. Title. Boleh ya? Boleh ya? Rename Rename dekat dekat title. title. Teks Teks satu ni satu ni ada ada sebagai sebagai satu satu dummy dummy column column saja. saja. Huh? Dummy Dummy column column saja. saja. Untuk Untuk kita kita persembahkan persembahkan laporan ni laporan ni kepada kepada klien. klien lah. Okay. Okay. Jadi Jadi dah jadi dah jadi macam ni macam lah. ni lah. Kolom Kolom persen persen schedule pun schedule pun ada, ada, kolom kolom persen persen complete pun complete ada. pun ada. Jadi Jadi apa apa yang the ke next next step step dia? dia Ialah ialah copy. copy. Macam Macam kita buat kita tadi buat lah, tadi lah copy. copy. Yang kita Yang kita copy ni copy ni ialah ialah bacaan bacaan untuk untuk schedule. schedule. Bacaan untuk Bacaan untuk schedule. schedule. Dan Dan paste paste dekat dekat persen persen schedule schedule column. column. Nampak dah Baru dah paste. paste. Nampak tak? Baru. Dia Sama sama lah. kan? Kemudian Kemudian step yang step yang seterusnya seterusnya ialah ialah untuk kita kita buat buat dekat dekat actual actual cost cost pula. pula. Boleh ya? Boleh ya? Actual Actual cost. cost. Nampak tak? Nampak Actual actual cost. cost. Actual cost. Actual Actual cost pun cost pun sama sama juga juga lah. kan? Sama Sama juga. juga. Gunakan Gunakan teks teks juga juga lah. kan? Gunakan Guna teks teks sama. apa? Yang Yang ni ni persen persen schedule ni schedule ni text teks 1 1 ni. ni Schedule schedule cost ni cost ni teks teks 1. 1 Macam macam actual actual cost tu cost tu pun memang dah dah built built in in formula formula dah dah ada ada dalam macam peserta tu. project Beserta beserta dengan dengan persen persen complete complete memang memang dah sedia sedia lah lah dalam dalam peserta peserta project. project Guna guna pening-pening pening-pening kepala. kepala Dia Dia faham? faham. Ada siapa Kalau yang siapa tak yang tak faham? faham, Kalau kalau siapa yang siapa tak yang tak ada ada pengurusan pengurusan projek projek tu, tu, confirm confirm ada ada yang tak tak faham faham kan. kan. Susahlah Susahlah sukar sukar yang yang tak tak faham faham lah. lah. Tapi Tapi siapa siapa yang yang ada ada pengurusan pengurusan projek projek sekarang sekarang ni ni, mungkin mungkin dia dia boleh boleh nampak nampak lah lah dekat jalan-jalan jalan-jalan kan. dia. Okay, Okay, boleh boleh tengok ni. tengok ni. Kan? Kan. Ni Yang ni kita kita import import data-data data-data tu tu masuk masuk ke ke pelaburan laporan lah. lah. Table Table below below show show example example of of actual actual physical physical progress progress data data collected collected from from site site evaluation. evaluation. Tapak Dapat daripada daripada segi di tapak. tapak.
Bermula Bermula tu, dulu you tapi ambil projek projek, dapat dapat you schedule schedule. dulu. Schedule. Schedule. Ini Ini update progress progress meeting tracking table. table. Jadi Jadi, percent persen complete complete tu tu, kita kita double double check check balik balik lah. lah. Kita Kita pakai pakai berapa berapa persen? persen. Contoh Contoh tengok eh, tengok lah, contoh. contoh. Schedule Schedule 36 26 tapi tapi actual actual lewat. lewat. Kan, kat Kan, kat sini sini ada ada kelewatan kelewatan sebanyak sebanyak 16 16%. persen. Kan, Kan, 16 16%. persen. Ini pun Ini sama sama juga. juga. Schedule Schedule 28, 28, dia jadi jadi nak nak eh, lobby ni. lobby ni. Actual Actual 15%. 15%. Lima belas persen. 15%. Cuba Cuba sekali sekali nak. sama. Cuba. Soalnya, Cuba cuba tengok ni. tengok ni. Faham. Faham. Yang Yang lagi lagi apa ni? apa Yang ni? Yang lagi lagi empat empat orang orang tu tu yang yang ada ada personal personal project project tu, tu dia dia faham faham tak? tak? You all You ada ada 10 10 orang? orang. Lagi Lagi 4 empat orang. orang. Lagi 4 Empat orang orang sebenarnya sebenarnya. tak tahu. Lagi Lagi 4 empat orang orang yang yang ada ada personal personal project. project. Mana ni? Mana ni? Cik Cik Amirul Amirul Sazwan. Sazwan, Boleh boleh follow? follow. Ha, Cik Ha, Cik Amirul. Amirul. Cik Cik Amirul Amirul Sazwan Sazwan ada ada personal personal project project ah. ah. Amirul Amirul Sazwan Sazwan boleh? boleh. Masuk Masuk chat tu chat macam tu mana? gimana? Masuk Masuk tuan tu. tuan tu. Dapat Dapat open open mic mic kan? tuan, Open open mic mic terus. terus. Masuk Masuk tuan tuan chat tu chat tu macam je. mana? Yang dekat keuangan tadi tu. Kan dia ada carta. Itu panggil apa? Cerita apa? Sekejap. Dalam apa Jadi sebab? dekat report tadi kan ada chat kan? Report Report saya tu. saya saya. Ha. Sekejap. Jadi Sekejap masuk masuk view view report. report. Ah, atas. Atas lagi. Ya. Si. Okay. Ni. Ah, okay. Ni. Ah, yang chat ni nak buat macam mana? Ini Kak. Excel, ini Si. Excel lah. Ah. Ini Ini Excel. Excel. Oh, ni daripada Excel. Ah, Okay. ini Excel. Dia Dia bukan bukan Microsoft Microsoft Project. Project. Oh, kalau daripada tu tak boleh. Daripada Microsoft Project. Ah, ada, Ada. Itu boleh. tak boleh buat eh. Boleh, Boleh boleh, boleh buat. buat. Ah, cuma Cuma bukan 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 kelas kelas dia dia lah. lah kan. Bukan. Ah, ya. Oh, okay. Ah, Okay. bukan Faham. kursus kita ni Dia lah. Dia nanti tu kena kena masuk masuk basic basic intermediate intermediate pula pula kan. kan. Basic Basic intermediate. intermediate. Okay. Ini Ini kita kita cerita cerita macam mana macam mana kita kita nak nak dapatkan dapatkan ini ini kan kan maklumat-maklumat maklumat-maklumat ni ni nak letak tarik di di mana mana kan untuk untuk kita kita buat buat progress buat report. report. Okay, Okay, baik, faham. bos. Baik. Terima kasih. Terima kasih Terima kasih banyak banyak. lah. No? So far Sopo Cik Cik Amirul macam Amirul mana? Cik Cik Amirul Amirul Sazwan Sazwan boleh, boleh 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 faham faham tak? tak Cik Cik Amirul Amirul Sazwan. Sazwan. Cik Cik Amirul Amirul ada ada Microsoft Microsoft Project Project kan? kan? Cik Cik Amirul. Amirul. Ada Ada Microsoft Microsoft Project Project tak? tak? Siapa Siapa yang ada yang ada Microsoft Microsoft Project? Project? Ah. Ha. Cik Cik Amirul Amirul Sazwan. Sazwan. Patih Patih Paul Paul tu tu ada ada Microsoft Microsoft Project Project kan? kan? Cik Cik Amirul ada Amirul ada Microsoft Microsoft Project Project tak? tak? So, So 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 copy. copy. So apa? So apa Software, software software. software. Ini kat Kat sini. sini Cik Cik Amirul Amirul beritahu beritahu kata kata ada ada Microsoft Microsoft Project. Project. Lepas tu Lepas tu Muhammad Muhammad Syukri Syukri Manaf. Manaf.
Ada Ada Microsoft Microsoft Project Project tak? tak? Ada, ada. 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 Boleh Boleh follow ah. follow ah. Boleh, boleh. Mak Syukri Syukri mana? mana? So far So ada far ada persoalan. persoalan. Cik Cik Syukri. Syukri. Setakat ni Setakat ada ni ada persoalan. persoalan. Ha? Ha? Ada Ada persoalan? persoalan? Tak ada. Tak ada. Ada. Hafizi? Hafizi? Cik Cik Hafizi? Hafizi? Muhammad Muhammad Hafizi? Hafizi? Ada Ada Microsoft Microsoft Project Project kan? kan? Ada tuan. Macam mana? Macam mana? So So far ada far ada masalah? persoalan? InsyaAllah okey. Tak ada. So far So macam far mana? macam mana? Belum lagi, belum lagi. Lagi ya? Lagi ya? Ada Lima lima orang orang ni ni ya, ada ada dah Microsoft Microsoft Project. Project. Software Software ya? ya? Hafizi, Hafizi, Syukri, Syukri, Beta, Beta, Amir, Amir, Hidayu. Hidayu. Beta Beta boleh boleh follow follow, Beta? Beta. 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 Cik Cik Beta boleh Beta boleh follow tak? follow tak? Farhan. Farhan. Oh, Cik Oh, Cik Farhan tak Farhan tak bagi tahu beritahu tadi dia. ya. Cik Ah, Cik Farhan Farhan ada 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 Microsoft Microsoft Project Project ya? ya? Cik Cik Farhan, Farhan, saya saya ada. ada. Ada Ada follow follow tak? tak? Ada Ada follow follow kita buat kita buat exercise ni exercise ni tak? tak? Ada apa Ada apa persoalan? persoalan? Daripada Daripada Cik Cik Farhan. Farhan. Ada Ada soalan ke soalan tak ke ada tak ada soalan? soalan? Cik Cik Farhan. Farhan.